actor, actor, lawyer, or singer. Why not president, be a dreamer? You can be just the one you wanna be. Policeman, firefighter, or a postman. Why not something like the old man? You can be just the one you wanna be. Okey, Puan Ruda, pada pandangan Tuan, masalah ponteng dalam sekolah ini sangat global atau di dalam sebilangan kecil? Global dan sebilangan kecil. Dua-dua sekali. Globalnya sebab sekolah lain pun menghadapi masalah yang sama dan kita pun terseret samalah. Maksudnya kita tak mencapai 95% kehadiran seperti yang di KPI-KPN. So tu global lah. Tapi yang sebilangan kecil tu, kalau dikira secara mendalam, ada sikit je orang yang sama, yang lain tu memang tak samalah. Contoh hari ni si A sebab sakit, esoknya si B pula kemalangan. Tapi memang ada sekelompok kecil tu memang muka yang sama. Okay. Dapat? Okay, soalan kedua. Daripada kajian Puan, apakah punca berlakunya masalah ponteng? Ponteng kelas. Ponteng kelas. Ponteng kelas tidak ada kesedaran diri tu lah. Rasa, tak ada rasa kebertanggungjawaban. Okey, rasa macam tak apalah. Tak ada apalah. Kalau tak belajar pun nanti boleh juga naik dekat tempat ke, boleh juga ambil SPM. Bukan kena buang pun. So disebabkan tidak ada peneguhan, okey, dengan tegas, jadi rasa macam tak ada apa lah. Jadi tak ada rasa kesedaran lah. The flash. Okey Encik, kini kita berakhir ke soalan terakhir. Pada pandangan Encik, apakah usaha-usaha yang dilakukan oleh pihak disiplin bagi menyelesaikan dan mengatasi masalah ponteng sekolah di sekolah kita? Bagi usaha daripada unit disiplin sekolah, kita lakukan banyak pelbagai jenis program. So antaranya program berdasarkan sekolah, pemantauan pagi, ketibaan pelajar, dan juga kita membuat rekod kepada pelajar yang berulang kali, yang datang lambat, yang masuk kelas lambat dan yang selalu keluar lambat. Keluar dari kelas tu tanpa mengetahui cikgu pun kita ada rekod. Soalan yang kedua, adakah anda mempunyai masalah dengan guru atau rakan sekelas anda? Ada dengan guru. Dengan guru. Saya nak tanya apa masalah dengan guru saja. Guru yang terlalu banyak membimbing lah. Jadi kan, buat rasa cukup bosan. Rasa yang tidak fokus dalam kelas. Adakah awak ada masalah dengan rakan sekelas anda? Ada. Saya ni seorang pelajar yang lemah dalam mata pelajaran kepintaran. Pelajar lain yang lain membuatkan saya rasa terpinggir dan rendah diri. Awak rasa diri awak terpinggir daripada diorang ke apa sekarang? Aku rasa terpinggir lah. Aku cuba kat sini. Boleh. Okey, soalan yang pertama, apakah punca yang membuatkan anda ingin putih kelas atau sekolah? Sebab aku malas belajar, malas nak masuk kelas. Bila masuk kelas, mengantuk. Sebenarnya, so masalah ponteng ni datang daripada pelbagai perkara. Kalau awak tengok sendiri, kalau awak pergi tanya sendiri orang yang ponteng, atau awak tanya diri awak sendiri, awak ponteng sebab apa? Satunya mesti awak malas, betul? Awak malas nak belajar, betul? Ataupun awak rasa awak tak suka dengan cikgu yang ajar,
ataupun mata pelajaran tu. Dia datang daripada niat hati sendiri, bukan orang lain sebenarnya. Kalau awak tengok betul-betul, awak jangan kata diri awak bila awak rasa, awak rasa awak boleh solve problem tu dengan perkara-perkara negatif. Sebenarnya tak boleh. Baik awak duduk dalam tu, sebab setiap perkara yang berlaku ni ataupun masalah yang berlaku, dia ada jalan penyelesaian dia. Kalau awak rasa awak tak suka dengan cikgu tu, kita ada peti aduan. Kita ada peti aduan. So kita boleh mengadu, kita cakap kita nak cikgu lain. So itu salah satu perkara untuk kita solve masalah tu. So mungkin kita dapat cikgu yang kita nak, kita akan duduk dalam kelas. So kalau kita nak cikgu tu, suasana kelas pun akan lebih ceria, gembira. So kalau kedua, masalah yang dia tak suka belajar. Satu